Assalamualaikum, salam Malaysia. Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Kerajaan setuju menubuhkan jawatankuasa dikarbonisasi kebangsaan. Usaha itu bagi memastikan peralihan kepada pembangunan rendah karbon dilaksanakan secara teratur dan seimbang. Jawatankuasa tersebut akan melibatkan kerajaan negeri serta pihak berkepentingan. Pelaksanaan itu akan turut disokong dasar baru dan yang terangkum dan menyeluruh selari komitmen negara di bawah Perjanjian Paris. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menyampaikan sumbangan Aidiladha RM113,000 serta 42 ekor lembu kepada 29 masjid dan 13 surau di Parlimen Indramakota Pahang. Sumbangan disampaikan setiausaha politiknya Ahmad Farhan Fauzi. Beliau turut menyumbang RM50,000 kepada Pusat Tahfiz Madrasah Ashraful Madaris di Besarah Kuantan yang menempatkan 120 pelajar. MCMC akan berhubung dengan PDRM sebelum mengambil tindakan ke atas kumpulan Telegram Edisi Siasat. Ia susulan penularan tangkap layar disebarkan kumpulan itu yang didakwa kertas siasatan kes pembunuhan kanak-kanak autisma Ozayan Ryan. Menteri Komunikasi berkata tindakan tersebut bagi mengenalpasti kesahihan maklumat yang dimuat naik. Susulan insiden kebakaran di Genting Highlands, Ketua Polis Daerah Bentong mengesahkan bukan taman tema Genting Highlands yang terbakar, sebaliknya bangunan Sky Avenue. Turut disahkan tiada kemalangan jiwa, namun seorang warga Singapura kini dirawat akibat terhidu asap tebal. Tingkat 3 pusat membeli belah itu juga ditutup sementara demi keselamatan pengunjung. Kebakaran bermula pada sekitar pukul 5 petang Jumaat itu berjaya dipadamkan sepenuhnya dalam tempoh 2 jam. Kontrak sosial dunia hanya menguntungkan negara kuasa besar dunia dan merugikan negara kecil lain. Perkara itu disentuh Menteri Sumber Manusia Steven Sim dalam ucapannya pada sesi plenari Persidangan Buruh Antarabangsa ke-112 di Geneva, Switzerland pada Rabu. Beliau juga sempat promosi konsep Malaysia Madani yang mengambil ibrah daripada pembentukan negara Madinah yang mengutamakan keadilan, kemakmuran serta perpaduan. Penyasaran subsidi diesel dilihat perlu bagi memastikan negara mempunyai sumber kewangan yang mampan. Pensyarah Kanan Pusat Pengajian Ekonomi Wang dan Bank UUM, Abu Sufyan Abu Bakar berpendapat sumber kewangan itu bagi mengukuhkan kedudukan fiskal kerajaan. Sumber yang mencukupi juga dapat diagihkan demi meringankan beban hidup rakyat. Saudara, aliran trafik dijangka meningkat hujung minggu ini berikutan warga kota yang melakukan perjalanan balik kampung menjelang Hari Raya Aidiladha Isnin ini. Untuk perkembangan trafik semasa, kita berlintas langsung ke Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM Bangi bersama Sofia Nasrun. Sofia, silakan. Ya, Syairul, seawal 7 pagi lagi saya sudah berada di Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM Bangi ini bagi mendapatkan perkembangan terkini aliran trafik di beberapa lebuh raya utama. Aliran trafik pada hari ini dijangka meningkat berikutan warga kota telah mula melakukan perjalanan untuk pulang ke kampung halaman. Hari ini saya tidak berkeseorangan kerana saya ditemani oleh penolong pengarah pemantauan operasi Puan Nisa Syakirah Kamal Azhar. Assalamualaikum Puan. Terima kasih Puan kerana bersama kami. Okey, terima kasih juga. Okey, jadi baik, ini adalah info trafik terkini dari Pusat Pengurusan Trafik LLM. Jadi beberapa lebuh raya menghala ke arah utara, Tapah ke Gopeng, Bidau ke RNR Tapah, Slim River ke Sungai, Rawang Selatan ke Sungai Buaya, trafik bergerak perlahan ke arah utara. Jadi kalau kita tengok di bahagian trafik menghala ke Tambak Johor, CIQ Woodland, Singapura ke CIQ Bangunan Sultan Iskandar Johor dan juga link kedua, trafik bergerak sangat perlahan. Dan kalau kalau kita tengok aliran trafik ke bahagian menghala ke arah Pantai Timur di Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak, Plaza Tol ke Gombak ke Petronas Bentong, aliran trafik sangat sesak daripada malam semalam sehingga ke terkini. Jadi di lebuh raya lain dan juga serta di kawasan Lembah Kelang, aliran trafik berjalan dengan lancar. Baik Puan, mungkin Puan boleh kongsi juga. Saya difahamkan Smart Lane telah diaktifkan sejak malam tadi. Mungkin Puan boleh kongsi mengenainya. Okey, baik. Jadi laluan Smart Lane bersama LLM serta syarikat konsesi dan persetujuan PDRM, kami telah mengaktifkan laluan Smart Lane di 20 lokasi di Lebuh Raya Plus. Jadi pengguna Lebuh Raya boleh menggunakan Smart Lane di lorong kecemasan bagi melancarkan lagi aliran trafik.
Jadi itu sahaja dapat saya kongsikan perkembangan trafik menjelang perayaan Aidiladha. Dua hari lagi sebelum menyambut Hari Raya Aidiladha, pastinya warga kota telah pun membuat perjalanan pulang ke kampung. Jadi berhati-hati memandu dan semoga selamat sampai ke kampung halaman. Kita kembali ke studio. Baik, terima kasih Sofia di lokasi. 31,600 jemaah haji Malaysia mula bergerak ke Arafah secara berperingkat bagi melaksanakan ibadah wukuf hari ini bersamaan 9 Zulhijjah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Al-Ehwal Agama berharap para jemaah dapat beri tumpuan penuh untuk beribadah ketika berada di Arafah. Lebih 600 petugas haji dan pasukan perubatan telah bergerak secara berperingkat ke Arafah, Muzdalifah dan Mina sejak Khamis. Sebuah bot nelayan tempatan Kelasi ditahan di kedudukan 2.5 batu nautika dari timur laut perairan Kuala Endau Mersing. Penahanan dilakukan APMM Negeri Pahang menerusi Op Makmur dan Op Tiris. Bot itu dikendalikan 3 warga negara Indonesia termasuk tikung dan seorang kru warga negara Thailand. Mereka disyaki tidak mempunyai permit kerja yang sah dan kes disiasat di bawah Akta Immigration 1999-63. Seorang pejabat awam mengaku tidak bersalah atas pertuduhan melakukan amang seksual dan persetubuhan luar tabii ke atas anak perempuannya berusia 4 tahun. Tertuduh berusia 38 tahun membuat pengakuan tidak bersalah di hadapan Hakim Nur Aini Yusof. Mahkamah tidak membenarkan ikat jamin terhadap tertuduh bagi mengelak kejadian sama berulang. Mahkamah menetapkan 15 Julai sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang lelaki direman SPRM kerana disyaki menjadi orang tengah kes rasuah melibatkan penguat kuasa. Suspek berusia lingkungan 60-an dipercayai menjadi perantara penguat kuasa dengan primis haram rumah urut dan pusat hiburan di ibu negara. Perintah riman selama 4 hari sehingga 17 Jun dikeluarkan Magistrate Norelina Hanim Abdul Halim. Kes disiasat di bawah Seksyen 16B-A Akta SPRM 2009. Seorang pemandu lori dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Klang atas tuduhan membunuh isterinya. Mangsa ditemukan dengan kesan kelar di leher dan tangan kanan minggu lepas. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan kerana kes bunuh berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Sebutan semula kes ditetapkan 3 September depan. Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur membenarkan permohonan pengarah dan penerbit filem Mentega Terbang untuk merujuk beberapa soalan undang-undang mengenai tuduhan yang dihadapi kepada Mahkamah Tinggi. Magistrate Noralina Hanim Abdul Halim membuat keputusan itu setelah meneliti permohonan yang difailkan Muhammad Khairi Anwar Jailani dan Tan Meng Keng selaku pemohon. Mahkamah menetapkan 20 September ini untuk sebutan kes untuk memaklumkan perkembangan prosiding di Mahkamah Tinggi. 27 pempengaruh media sosial diberkas polis kerana disyaki terlibat dalam promosi judi dalam talian. Individu terdiri daripada 23 wanita dan 4 lelaki berusia 21 hingga 35 tahun. Tangkapan dibuat menerusi operasi di Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1-G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sultan Pahang Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan semua sungai di negeri ini perlu mempunyai zon penampan bagi menjaga ekosistem semula jadi itu. Penguatkuasaan perlu dilakukan untuk menjaga dan mengekalkan kualiti air sungai daripada tercemar. Baginda juga berharap semua projek tebatan banjir disiapkan mengikut jadual yang ditetapkan bagi mengurangkan risiko banjir. Guru perlu ikhlas dalam menjalankan tanggungjawab mendidik anak bangsa. Guru juga berperanan besar dalam membentuk jati diri pelajar. Demikian nasihat tokoh Guru Pulau Pinang 2024, Fatiah Abu Bakar. Anugerah disampaikan Ketua Menteri Pulau Pinang dalam Majlis Apresiasi Pendidikan Pulau Pinang 2024. Beliau menjadi pendidik selama 32 tahun sebelum bersara pada 2017. Pengeluaran daripada akaun 3KWSP tidak akan menjejaskan strategi pelaburan dana persaraan. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP berkata mekanisme itu akan dilaksana dalam jumlah terkawal. Sejumlah RM25 bilion dijangka dikeluarkan menerusi akaun 3 pada tahun pertama. KWSP mempunyai keseluruhan aset pelaburan berjumlah RM1.2 bilion.
Pus Malaysia Berhad jalin kerjasama dengan Kementerian Kesihatan KKM dan People Pay bagi penyediaan sistem pembayaran dalam talian untuk perkhidmatan ubat melalui Pus UMP. Ia bertujuan menambah baik kemudahan sistem kesihatan terutama bagi mereka yang mempunyai keupayaan terhad mengunjungi fasiliti kesihatan. Perkhidmatan UMP tersedia di 354 fasiliti kesihatan Kementerian Kesihatan di seluruh negara. Harga minyak sawit mentah dijangka mengukuh sehingga akhir tahun ini. Menurut MPOC, harga minyak sawit diunjur dapat sokongan RM3,900 satu tan bulan ini. Ia berikutan bekalan gabungan dari Malaysia dan Indonesia dijangka jadi sempit pada akhir tahun bersama-sama peningkatan ekspor minyak sawit. Namun kenaikan harga komoditi itu mungkin dihadkan kepada RM4,150. Ini disebabkan unjuran lebihan pengeluaran minyak sayuran oleh Jabatan Pertanian Amerika untuk 2024 dan 2025. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya bersama Kementerian Kewangan dan Kementerian Pengangkutan akan mengadakan pertemuan dengan pengusaha bas persiaran bulan depan. Ia bagi membincangkan penyelesaian terbaik berhubung isu penyasaran subsidi diesel dan persediaan Tahun Lawat Malaysia 2026. Sementara itu, perincian peraturan baru bagi program Malaysia Rumah Keduaku MM2H diluluskan Jemaah Menteri akan diumum dalam masa terdekat. 17 juta ringgit nilai jualan disasar menerusi program jualan khas Mara Aidiladha yang berlangsung di 685 lokasi di seluruh negara sejak semalam. Ketua Pengarah Fama berkata selain pastikan barangan keperluan cukup menjelang perayaan itu, program juga bertujuan membantu usahawan memasarkan produk mereka secara terus kepada pelanggan. Program menawarkan harga lebih murah sekitar 10 hingga 30% berbanding harga di pasaran. Kementerian Kewangan akan meneliti cadangan hasil sesi libat urus dengan pengusaha dan pekebun sayur di Canberra Highlands. Ia susulan pelaksanaan penyasaran subsidi diesel. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying berkata, kesemua maklumat berkaitan dikumpul sebelum diteliti bersama kementerian berkaitan. Sesi libat urus itu turut melibatkan wakil KPDN dan KPKM bagi memberikan penerangan kepada petani. Tentera Zionis terus menyerang Gaza ketika usaha gencatan senjata gagal mencapai kemajuan dan ketegangan meningkat di sempadan utara Israel dengan Lebanon. Serangan berlaku di selatan Rafah dan kawasan tengah semenanjung Gaza. Turut menjadi sasaran Zionis adalah kawasan kamp pelarian dengan alasan memburu pejuang Hamas. Tentera Zionis mendakwa operasi di tengah Gaza yang turut membabitkan serangan udara adalah bagi menyerang markas militan. Perang berterusan di Gaza dan kawalan Zionis laluan Rafah yang menghubungkan Gaza ke Mesir telah menghalang 2,500 rakyat Palestin daripada menunaikan ibadah haji tahun ini. Kementerian Wakaf di Semenanjung Gaza menegaskan ia adalah pelanggaran kebebasan beragama yang jelas. Jurucakap Kementerian Ikrami Al-Mudalal berkata pihaknya sedang berhubung dengan pihak berkuasa berkaitan di Arab Saudi dan Mesir untuk mendapatkan hak jemaah Palestin untuk menunaikan haji. Lebih sejuta jemaah haji dari seluruh dunia mula tiba di Arafah sejak semalam. Ibadah tahun ini juga menyaksikan pelbagai inovasi terbaru dalam usaha memberikan pengalaman lebih baik buat para jemaah. Pergerakan ke Arafah merupakan satu pergerakan terbesar dengan lebih 2 juta jemaah haji akan bergerak ke Padang Arafah bermula 8 Zulhijjah. Ini termasuk jemaah dari Malaysia bagi melaksanakan ibadah wukuf hari ini bersamaan 9 Zulhijjah. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Saya Syarif Islam. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.